ada orang nam. Yes. Oh ya. Boleh tak pasang fire ni? Okey, baik, tanya. Ya. Bella. Hampir sama. Lupa. Thank you.
Helul. Dah. Kau beli internet berapa gig? 10. 12 gig. 12 gig. Berapa ringgit? 10. Berapa hari? Berapa? Ha? Berapa hari? Dua. Tiga. Dua kot. 10 gig ke kalau abang main ni? Tak, dia takkan habis. Betul. Kalau download dia habis. Ada orang nak cakap? Ha? Tak dengar. Sebab dia tak ada mic. Hmm. Dia tak ada mic. Hmm. Ha lah. Ambil kaca-kaca bawa handphone aku. Oh, lepas ada big base. Tu besar tu. Tak. Aduh. Wah, diorang kat sini. Rantai ini nak.
Jimmy. Ni mak siapa? Ni mak siapa? Jimmy, come back.